Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, berjumpa lagi kita kali ini. Saya Syamsul daripada Minyak Wangi Tuyu. Okey, daripada video yang lepas, saya ada cerita tentang package RM500. Okey, tentang package RM500, iaitu package di mana perfume parti 60%, saiz 30ml, siap dengan kotak instant, iaitu kotak segera lah, kotak instant ni. Okey, hari ini saya nak cerita ada satu lagi package yang yang menarik juga. Okey, sangat sesuai untuk anda yang nak start business, nak kos yang kecil. Okey, dan ataupun anda yang dah ada business tapi nak besarkan keuntungan. Okey, iaitu package RM800. Okey, package RM800. Okey. Apa yang ada dengan package RM800 ni? Okay, nombor satu adalah anda akan dapat perfume saiz 35ml. Botol macam ni. Okay, botol macam ni tak boleh tukar dah botol lain. Botol macam ni saja, saiz 35ml. Dan anda akan dapat kotak instant. Okay, kotak instant macam ni lah kotak dia. Okay, sekejap, saya cuba keluar dulu lain dalam ni. Okay, anda akan dapat kotak. Kenapa kita panggil dia kotak instant? Sebab ini adalah kotak segera, yang mana kita dah buat siap-siap, kita dah tempah beribu. So kotak dia macam ni lah. So dia ada dua Ini yang dalam dia. So ini yang luar dia. So ini kotak instant ni, ni plastik ada. Dia bukannya window yang boleh tembus, dia ada plastik dekat luar. Okay, so dengan RM800, anda akan dapat 80 pieces kotak ni dan 80 botol perfume 35ml kepekatan parti 60%. So itu adalah package RM800. Okey. So itu adalah apa yang anda akan dapat dengan RM800 daripada segi fizikalnya, daripada segi produknya. So apa kelebihan package ni? Okey, pertama sekali anda dapat jimat sangat banyak. Okey, sangat banyak. Harga asal. Okey, harga asal RM18 dan harga asal kotak ni adalah RM3. So RM21. Bayangkan sekarang hanya RM10 saja anda jimat RM11. Anda jimat RM11, lebih daripada separuh harga anda jimat. Okey. So kalau RM11 darab 80 botol, anda jimat RM880. Okey, jadi itulah kelebihan pertama, iaitu penjimatan yang sangat banyak. Anda jimat RM880. Okey. So dengan kos yang rendah tadi, anda jimat banyak duit. So apa kelebihan lain anda akan dapat? So anda boleh untung sangat banyak sebab kerana harga kos yang sangat rendah. Okey, dengan kepekatan parti 60% siap botol, siap kotak, kalau anda buat pula stiker, anda boleh jual sehingga RM60 sebotol. Bayangkan RM60 tolak dengan modal anda RM10, anda boleh untung RM50. 80 botol anda boleh untung berapa? RM4,000. Modal RM800, untung RM4,000. Bayangkan anda untung 5 kali ganda daripada jumlah pelaburan anda. Itu kita andaikan adalah keuntungan maksimum. Ya, keuntungan maksimum. Boleh jual RM65 pun boleh jual selagaya. Bayangkan lebih tinggilah keuntungan anda, mungkin 5 kali ganda lebih. Okay. Itu salah satu kelebihan lah, keuntungan yang berlipat-lipat kali ganda. So dengan kos yang murah, dengan hanya kos RM10, minimum order 80 botol. Nak order lebih pun boleh. Nak order 100 botol pun boleh, 200 botol pun boleh, tak ada masalah. Tapi ada orang tanya, nak dapat murah lagi daripada RM10, macam mana? Berapa minimum, berapa banyak nak kena order? Okey, yang itu bagi saya tak perlu ikut, sebab kalau nak bawah pada RM10, anda kena order dalam 5,000 botol. So rasa tak perlulah nak sampai 5,000 kan. Cukuplah nak order 100, 200 pun dah okey dah. Tak perlulah nak order, kecuali kalau anda perlu ada stok yang tinggi. Bukan kerana harga anda nak murah, sebab ni dah memang dah murah. Sebab kita nak bantu orang start business. Diorang tak perlu fikir nak keluar kos yang tinggi, nak buat kotak yang mahal, nak buat nak jual susah. So salah satu kelebihan dia, bayangkan anda boleh dapat harga RM10. So anda orang baru nak bisnes, anda tak confident nak jual mahal,
Kan, takut nanti barang tak laku. So anda boleh jual mungkin RM20, mungkin RM25. So dapat untung RM10 pun dah untung RM800. Untung RM5, anda jual RM15, anda dah untung RM400, telah habis. Ha, kan, ha, macam tu. So saya tak letak harga berapa shilling anda kena jual. Saya tak letak lah mana anda nak jual 60, 65, 50, 30, 40. So once anda dah beli dengan saya, so perfume ni dah jadi milik anda. So anda sendirilah yang tentukan harga. Cuma harga yang saya recommend adalah RM60 hingga RM65. Kenapa saya recommend harga RM60 hingga RM65? Sebab itu adalah margin, anda akan ada margin yang sangat baik untuk anda kembangkan bisnes anda. So kalau anda dah jual harga awal-awal murah, so akan datang bila anda nak recruit agent, stockist, dropship, anda akan ada masalah lah, sebab kerana keuntungan anda sedikit. So saya recommend RM60 lah, RM60-RM65 tu harga saya cadangkan. Okay, so bila tak, anda hanya perlu buat stiker saja macam saya ni, stiker kecil je untuk letak brand anda. So dah boleh jadikan jenama anda sendiri. So ataupun anda nak buat stiker penuh pun boleh. Stiker penuh pun boleh. Okay, package RM800, 80 botol perfume siap kotak, size 35ml, lebih besar daripada package RM50. RM500. Okay, so apa ni, so daripada segi kelebihan dia, dia murah, apa ni, dia menjimatkan. So anda tak perlu fikir pasal kos packaging yang mahal, sebab kotak ni saya bagi free kalau anda beli 50-80 pieces perfume. Lepas tu untuk jual pun anda tak perlu pening kepala. Kalau anda rasa tak lepas nak jual, anda baru meniaga, tak reti nak jual, anda boleh jual murah-murah dulu. So kepada anda yang dah biasa menjual, inilah masanya untuk anda maksimumkan keuntungan anda. Dengan pelaburan hanya RM800, anda boleh untung sampai RM4,000. So 5 kali ganda ke atas. Okay, so itu dahulu daripada saya untuk package RM800 ini. Okay, macam ni. Okay, jika anda berminat, anda boleh WhatsApp saya. WhatsApp saya di 019-917-0727. Okay, ataupun anda boleh share video ini. Jika anda tahu anda ada rakan-rakan yang nak start business perfume, so anda boleh share. Dan apa ni, jika anda rasa juga video ni bagus untuk dikongsi, anda boleh kongsi juga pada orang lain. Dan saya juga memohon anda follow saya di YouTube, di channel Abang Sales Power. So saya ada banyak share tentang tip-tip bisnes juga di sana. Okay, sekian dulu daripada saya, Syamsul Rizal bin Majid, daripada Minyak Wangi 7. Assalamualaikum, bye-bye.